Hai guys, assalamualaikum. Kabari wa, waras. Hari ini resipi Jawa lagi, sambal tahun. Okay, ni bahan-bahan dia. Cili api tu abang tak potong lah sebab bapak abang tak makan pedas. So bila nak pedas nanti kita picit je. Ni bahan-bahan dia. Abang pakai hati ayam, pedal dengan kaki ayam. Ada orang pakai kerang, ada orang pakai kulit lembu. Sukati lah, tapi ni yang paling senang lah. Version paling simple ni lah. Okay, first kita tumis dulu semua barang-barang tadi sampai garing. Lepas tu kita masukkan air. Alright, first kali kita masukkan kaki ayam sebab ni paling lambat nak lembut. Kita kacau-kacau-kacau, lepas tu kita tutup jap. Lagi cepat dia nak panas. Bila dah menggelegak macam ni kan. Tengok kaki ayam tu. Sedap tu. Kan, sedap kan. Jadi kita masukkan pedal lah. Pedal ni pun perut ayam. Pedal ni pun dia lambat nak lembut. So kita masukkan ni dulu. Masukkan, kita kacau dia. Kalau air kurang, korang tambah lah air. And janji benda tu semua tenggelam lah. Bila tak tenggelam nanti tak lembut pula. And tutup lah, tutup. Lepas tu tutup jap lah. And tutup. Dah menggelegak ni, kutuk pedal ni. Pedal tu dah kecut kan. Nampak? Dah kecut. Dah kecut, kita masukkan hati ayam pula. Masukkan. Tu tangan abang tu, kucing abang yang ganas tu. Dia memang tak boleh gurau. Gurau dia memang kasar punya. Kan? Lepas tu kita godek balik sampai semua tenggelam. Semua dah kena kat kuah tu. Lepas tu kita masukkan santan. Bila dah didih tadi tu, kita masukkan santan. Santan karang habis guys. Ni je ada. Lepas tu masukkan gula dengan garam secukup rasa. Bapak anda nak adjust, tak payah tanya lah eh. Tak payah DM-DM tanya garam berapa sudu ke apa, pening lah. Okay. Lepas tu kita gaul lah sampai sebati. Sampai semua tu rata. Kita tutup balik sampai semua tu lembut. Pedal lembut, kaki ayam lembut. Hati tu sekejap je kot. Macam ni lah, macam ni dah siap lah ni. Nanti kuah dia akan kering sikit tau. Kuah dia akan sat sikit, lagi pekat, lagi padu be. Dah siap. Kalau nak makan terus, boleh lah taruh tomato dengan kentang ni. Tapi kalau nak simpan, sebab sambal tahun ni dia simpan tau. Lama-lama simpan, makan lama sedap tau. Tak payah taruh tomato dengan kentang. Alright, tu untuk deko-deko je. Alright guys, selamat mencuba. Assalamualaikum. Bye-bye.